Ya, kita bersua kembali. Sering kali kita mendengar berkenaan tentang kejadian kepala air yang berlaku di kawasan-kawasan rekreasi dan juga di kawasan riadah khususnya di kawasan sungai yang mempunyai tautan dan juga perkaitan dengan kawasan air terjun. Jadi perkara ini akan kita bawakan kerana ia cukup membimbangkan apakah amaran yang boleh kita sama-sama telusuri bersama untuk kita memastikan tiada kejadian yang meragut nyawa akan berlaku. Kita terus saja bersama dengan Dr. Nur Syahidah Muhammad Nazir, Pesyarakanan Geologi Kejuruteraan dan Mekanikal Tanah Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Assalamualaikum, Dr. Apa khabar? Waalaikumsalam. Okey terima kasih bersama kami. Doktor sebelum kita bergerak lebih lanjut tentang situasi kejadian kepala air ini mungkin boleh dikongsikan apakah yang menyebabkan kepala air dan bagaimana kepala air ini terbentuk ataupun terjadi doktor. Baik um terima kasih sama pagi Malaysia di atas okay, jemputan pada hari ini. Uh -huh. Jadi kepala air ini, kita selalu dengar nah. ya uh, dan sebenarnya ini satu kan merupakan satu definisi awam alright hmm. uh, iaitu merujuk kepada pergerakan air secara tiba-tiba okay. tetapi di dalam konteks uh, bencana hmm. uh, mengikut um, encyclopedia atmospheric um, Uh, Sains pada tahun 2015 Ianya yeah. dikategorikan sebagai banjir kilat mm -hmm. right? Dan banjir kilat ini berlaku apabila Hujan yang berintensiti uh, tinggi Turun yeah. uh, pada satu selemasa sama ada singkat ataupun beberapa jam dan uh, sekiranya ianya tidak dapat diresap dengan baik oleh permukaan tanah dan itu akan menyebabkan limpahan di permukaan kita panggil sebagai air permukaan. Mm -hmm. Jadi apa yang berlaku ke kepala air ialah ianya melibatkan topografi perbukitan ataupun okay. pergunungan jadi ianya akan uh, mengalir daripada kawasan tinggi ke rendah mm -hmm. uh, dan seterusnya orang kata me me melimpahi kawasan yang uh, landai ni ya di dataran banjir di bawah. Jadi itu secara apa uh, uh, teorinya <laughs> kepala air itu sendiri dan kepala air ini juga um di dalam definisi geologi, kita boleh kaitkan dengan kejadian aliran puing. Okay. Aliran puing adalah satu kejadian tanah runtuh sebenarnya. Uh -huh. uh, yang mana apabila tebing-tebing uh, sungai uh, di bahagian puncak gunung uh, mengalami runtuhan dan bahan sedimen ataupun batuan masuk ke dalam air dan dibawa oleh tenaga air yang tinggi turun ke bawah dan ia akan menjadi uh, apa yang kita panggil sebagai kepala air. Okey. Jadi ini antara pemahaman asas yang berlaku. Uh, amaran untuk kepala air ini kadang-kadang ada yang menyatakan dan juga berkongsi ah uh, ia tidak datang dengan amaran ataupun tak ada warning. Tiba-tiba saja boleh berlaku. Uh, setenang air suatu beriadah itu, tiba-tiba uh, menghambat dan juga menghambur yeah. uh, mereka yang berada di kawasan rekreasi. Jadi mungkin boleh dikongsikan antara tanda-tanda awal kehadiran kepala air ini. Okey, sebenarnya kepala air ini kita kena tengok keadaan cuaca dan ianya yeah. juga boleh berlaku tanpa Cuaca yang uh, uh, mengundang untuk berlakunya kepala air. Mm -hmm. Kenapa saya berkata begitu? Okey, yang paling sinonim sekarang apabila berlaku hujan puncak bukit, yeah. jadi limpahan air itu akan meningkat dengan uh, uh, sekali ganda, dua kali ganda bergantung kepada intensiti hujan itu sendiri. Mm. Uh, selalunya sekiranya ini berlaku, tanda itu agak jelas ha kerana apa kerana kita dah satu kita dapat lihat cuaca ya yeah. keadaan sudah makin gelap uh, angin yang kuat uh, angin yang membawa lembapan tinggi yang kuat jadi uh, kita boleh lihat um, indikator itu agak jelas tetapi adakah ianya berlaku kembali atau tidak itu adalah persoalan seterusnya am hmm. um, tetapi antara indikator yang common yang biasa kita dapat lihat ialah berlakunya perubahan kekeruhan air itu sendiri. Kenapa ia berlaku kekeruhan? Kerana apabila air meningkat dengan mendadak akan berlaku perolakan di dalam dasar di di rasa sungai ya. Perolakan ini akan mengangkat sedimen yang satu masa dahulu ianya terenap, sekarang ini yang bercampur dengan air jadi air makin keruh kerana banyak pasir, banyak lumpur yang bercampur. Dan ini antara indikator yang pada saya quite Uh, promising untuk sem semua pihak uh, take note yang yeah. air semakin deras dan perlu melakukan evakuasi uh, jika tidak uh, kita kena lihat juga tanda-tanda uh, kehadiran bahan bahaya ringan hmm. dahulu uh, uh, seperti daun sampah-sampah uh, sarak sekiranya ada kerana ianya akan dialihkan dahulu uh, disebabkan sifat uh, keapungannya yang lebih rendah berbanding batuan ataupun balak. Yeah. Batuan dan andamala akan datang kemudian sekiranya berlaku uh, daya atau halaju yang tinggi yang dijana oleh uh, air yang datang secara tiba-tiba search of water itu sendiri um, dan juga itu sekiranya kita lihat dalam konteks ada hujan. Ya. Yeah. Jika tidak ada hujan, macam mana kita nak predict ni? Ya, kita hmm. duduk tiba-tiba berlaku kepala air. Ini sesuatu something yang semua orang takut. Yeah. Yes, um sebenarnya di sini kita kena peka dengan bunyi pula. Okay. bunyi akan datang seakan-akan um, uh, satu bunyi yang kuat lah. bunyi hmm. yang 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 bunyi lah menderu betul hmm. menderu datang kerana berlakunya uh, friction antara lah, ya. bahan-bahan yang turun terhadap batuan-batuan yang ada di sungai dengan tebing-tebing jadi bunyi yang kuat secara tiba-tiba itu menandakan air datang dengan laju okay. perlu uh, uh, segera keluar daripada sungai. Uh, dan juga antara indikator lain yang mungkin tambahan pada saya ialah apabila kawasan yang kita kita lihat itu uh, mempunyai percikan-percikan air, kita tahu keadaan air ini dia turun-turun-turun, hmm. eh, tidak lagi nampak. Okay, kerana um, air sudah semakin uh, meningkat, okay. jadi tidak tiada lagi air yang jatuh pada batu-batu. Batu-batu itu -batu telah ditenggelami dan kedalaman air telah meningkat. Jadi itu memerlukan uh, mereka yang peka untuk lihat tanda-tanda itu dan juga of course lah air telah mula naik ke paras tebing sungai yang sepatutnya tidak tidak uh, dinaiki air itu antara yang kita perlu tahulah. Ya, um doktor, ini juga mungkin boleh diberikan sedikit perkongsian kepada penyedia ataupun mereka yang um, mengawasi kawasan-kawasan uh, rekreasi mm. yang mempunyai kawasan uh, beraras tinggi dan juga mm. yang beraras rendah mm. supaya mungkin ada amaran untuk menutup kawasan-kawasan tersebut kepada pengunjung awam kalau sekiranya berlaku taburan hujan yang lebih daripada kebiasaan contoh dalam sehari atau dua hari. Mm. Jadi uh, pada waktu bilakah amaran-amaran itu dan penutupan itu perlu dilakukan bersandarkan kepada keadaan cuaca mm. semasa? Saya setuju dengan dan uh, I mean cadangan ini. Kerana apa? Um, kadang-kala masyarakat awam mereka terleka seketika apabila sampai ke tempat riadah ni ya. Kita hmm. seronok nak ber-ber piknik tapi kita terlupa melihat keadaan sekeliling. Yeah. Tapi mereka yang ditugaskan khas di kawasan itu, mereka akan cakna. Hmm. Oh, nampaknya hujan. Malam tadi hujan. Hmm. Indikator kita hujan malam tadi is not good banyak bagi kawasan sistem oh. sungai terutama okay. kalau kawasan itu perbukitannya tinggi hmm. kerana ini boleh datang jauh air itu boleh travel jauh dah akan turun uh, pada uh, dengan dengan selimase yang uh, mencukupi untuk siang harinya hmm. ha, jadi um, di sini yang maksud saya kalau bila kita nak tutup tu, sebenarnya kita perlu melihat kepada tanda-tanda hujan itu sendirilah. Jika ada elemen hujan pada waktu malam, siang berkemungkinan besar boleh berlaku kejadian bencana air sekiranya kawasan itu memang kerap menunjukkan kejadian air susulan apabila hujan turun. Jika tidak, mungkin boleh dimaklumkan kepada pengunjung bahawa adalah tidak digalakkan untuk berada pada ketinggian ini dan ini. Okey. Jika mahu berada hanya pada kawasan yang rendah sahaja kerana mengapa kita hanya galakkan kawasan rendah, sekiranya apa-apa berlaku, ruang untuk evakuasi itu jauh lebih besar dan lebih mudah. Kawasan landai kan, kita nak lari pun senang. Tapi sekiranya kita benarkan pengunjung mendaki, beristirahat di kawasan yang lebih tinggi, hmm. ini akan menyebabkan mereka terperangkap di kawasan yang sukar. Hmm. Jadi potensi untuk mereka itu terimpak dengan bencana kepala ais sekiranya berlaku memang tinggi. Ya, uh, antara faktor yang mungkin boleh uh, difikirkan juga adalah berkenaan tentang pengubahan struktur di kawasan tanah tinggi ataupun berlakunya gangguan struktur di kawasan tanah tinggi. Contohnya mungkin pembinaan struktur ataupun penebangan pokok-pokok um, di kawasan tersebut. Apakah ini antara faktor-faktor major dalam kita melihat berlakunya kejadian kepala air yang lebih daripada kebiasaan ataupun lebih bahaya daripada kebiasaan? Okey um ini perlu dilihat daripada banyak sudut sebenarnya hmm. untuk mengatakan uh, pembinaan sesuatu di kawasan puncak ataupun penembangan uh, hutan uh, mereka ini adalah elemen yang memburukkan keadaan tetapi okay. kena faham kepala ai Pasti berlaku secara natural, secara semula jadi ianya adalah satu sistem limpahan air sungai yang kita panggil banjir yang akan berlaku apabila air uh, melebihi paras biasa. Ini yeah. kitaran hidrologi yang kita tidak boleh hentikan hmm. dan ditambah pula dengan... Uh, keragaman iklim sekarang dan Malaysia sendiri Ladina ya. uh, jadi perkara-perkara ini di luar bidang kuasa kita untuk hentikan hmm. tetapi uh, kita mampu mengawalnya dengan sebagai contoh betul uh, uh, apa nama ni uh, apabila kita tarah kawasan puncak ianya akan mengurangkan uh, ataupun mengurangkan kesan air Uh, pemukaan untuk meresap masuk ke dalam tanah hmm. kerana tumbuhan-tumbuhan yang ada tidak memperlahankan air malahan air itu semakin laju dan masuk ke dalam uh, lembangan sungai yang ada um, jadi saya tidak kata struktur itu sebagai punca meja tetapi ianya penyumbang ataupun uh, faktor yang memburukkan lagi keadaan Okey, Doktor, kita melihat di paparan video banyak kesan-kesan uh, air yang dibawa daripada permukaan ataupun tanah tinggi kepada di tanah uh, yang lebih rendah. Jadi kita nak tahu uh, sejauh mana kelajuan yang yang pernah direkodkan, yang pernah uh, diberitakan dan juga radius kepada air itu untuk sampai kepada tanah rendah adakah sehingga kepada uh, penghujung di kawasan uh, ya pinggiran sungai itu dan sebagainya. Baik, dia ini menggunakan konsep fizik lah sebenarnya. Mungkin terlalu ekstrim kalau saya cerita sekarang, tetapi kelajuannya boleh mencapai beberapa meter second ah uh, meter per second nah okay. uh, ataupun kalau lebih ekstrim kita panggil avalanche ni di kawasan pergunungan hmm. ianya boleh mencecah kilometer per second uh, dalam setiap saat. Hmm. Alright uh, di Malaysia kita uh, tidaklah se ekstrim avalanche yang berada di kawasan Eropah, USA sana. Uh, tetapi kita ada aliran puing yang yeah. ber, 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 berkelajuan apa meter per second. Okey. Uh, di Malaysia ini sendiri, kalau kita lihat, ianya perlu uh, merujuk balik kepada status topografi. Maksudnya, hmm. adakah itu kawasan pegunungan? Kalau pegunungan sumbernya jauh dan uh, apa ni, terennya itu curam okay. dan berkemungkinan besar ianya akan turun dengan masa yang singkat. Sebagai contoh, di Gunung Jerai lebih kurang lima minit lima minit uh, tempoh air sampai ke bawah dan ianya akan berkurang dari segi tenaga kerana kita faham apabila elevasi berkurang jadi ada berlaku uh, apa nama ni turning point di situ menyebabkan uh -huh. energy akan reduce greatly tetapi still memerlukan satu capaian radius dalam 2 3 km lagi untuk segala-galanya bertenang okay. right jika ianya tidak datang bersekali dengan bahan puing selalunya ianya akan melalui ataupun uh, mengikut terusan uh, sungai sedia ada tetapi hmm. apabila bahan puing datang ianya sebenarnya meningkatkan daya kinetik air menyebabkan mengapa ianya mencapah keluar mm -hmm. uh, okay. jadi uh, tenaga membuat, buat yes tenaga itu bersifat memusnah kita panggil okey uh, doktor ini kesempatan yang terbaik untuk memberikan pesanan kerana uh, pada ketika ini uh, cuaca yang tidak menentu mungkin Betul. taburan hujan juga lebih daripada kebiasaan di beberapa kawasan dan ini menimbulkan kerisauan apakah sudah boleh kita memulihkan perancangan uh, uh, lebih lebih lagi pada waktu cuti sekolah yang ketika hmm. ini ibu bapa Betul. ingin membuat anak anak berekreasi dan sebagainya apakah ini masih yang terbaik untuk membawa ke tempat tempat seperti itu baik um, saya sendiri seorang ibu lah Hmm. saya dan nak dan pada saya kita perlu Uh, jadi ibu bapa yang peka yang bijak sekiranya yeah. keadaan cuaca tidak mengizinkan sebaiknya elakkan kerana sekiranya mahu juga pergi mereka perlu tahu apa yang perlu dibuat sebagai contoh jangan pergi kawasan tinggi perlu tahu apa perlu dibuat sekiranya lihat uh, kedatangan air yang menderu itu turun yeah. okey bukan sekadar lihat duduk dan tidak berbuat apa-apa sekiranya ibu bapa mempunyai uh, uh, pemahaman yang tinggi terhadap keadaan cuaca pelan Uh, Evakuasi, saya rasa tiada masalah Tetapi uh, jika tidak, sebaiknya elakkan Kerana itu yang berlaku di Terengganu yeah. Telah diberitahu oleh penduduk setempat Tetapi banyak yang tidak ambil peduli Betul. Dan ini menyebabkan uh, nasib baik Tidak ada kehilangan nyawa Kalau hmm. kehilangan nyawa, ia menjadi cerita lain Dan hanya sekadar uh, harta benda yang musnah Tetapi benda ini boleh dielakkan jika kita cakna hmm. Kalau kemarau itu, apakah musim yang terbaik? Kemarau untuk hmm. pergi uh, kawasan kawasan sungai tidak ada masalah. Hmm. Okay, tetapi pada saya dengan keragaman iklim sekarang kemarau hujan lebat sudah tidak ada waktu yang um, tetap. Okay. Uh, cuma kita perlu uh, peka sahaja dengan amalan yang dikeluarkan oleh Med Malaysia. Okey, terima kasih doktor untuk perkongsian itu. InsyaAllah sama-sama kita kongsikan bersama dengan anda penonton kita pada hari ini. Jadi ambil cana dan juga berwaspada kepada beberapa faktor dan juga uh, perubahan iklim dan juga perubahan cuaca yang berlaku pada ketika ini. Kita nak berehat seketika. Terima kasih sekali lagi Dr. Nur Syahidah Muhammad Nazir, Pensyarah Kanan Geologi Kejuruteraan dan Mekanikal Tanah Universiti Bangsa Malaysia UKM bersama dengan kami. Kita nak berehat seketika dan kita akan kembali selepas ini untuk bercakap tentang seminit lagi. Menaikkan